Saya nak jual pantun pada YB Stevenson. Baik tak? YB? Tomat jual kat YB. Encik Steven mencari teduh di dalam Dewan Tinggi Setingkat. Sudah penat lama bergaduh, baik berkawan menambah berkat. YB Steven dah jawab. Ni saya beli. Encik Ahmad menggoreng nasi bersama timun ada serai. Berpadu kukuh ibarat besi, elok dah simpul, jangan terlerai. Ada kiblat penunjuk arah, ada dacing penentu timbang, ada pengubat musa yang parah, ada peluang menamat bimbang. Syak, Datuk. Daripada dibiar jurai, lebih baik diikat mati. Daripada membenih cerai, lebih baik menanam bakti. Perpaduan, selamat Hari Kebangsaan.